Selamat pagi, assalamualaikum, wanakam. Saudara saudari, hari ini kita hadir di sini, kita akan pergi secara aman ke JPS untuk menghentikan satu kezaliman yang amat besar. Rakyat Malaysia yang hadir di sini, semuanya kebanyakannya lahir di negara kita. Menurut undang-undang, mereka sepatutnya telah pun diberikan maikat biru. Kerajaan secara salah telah merampas hak kerakyatan mereka. Saya nak nyatakan secara jelas, mereka semua ini walaupun IC merah, sudah pun menjadi rakyat negara Malaysia ini, ini kerana lahir di negara ini. Jadi, ya, mana boleh kerajaan enggan berikan maikat biru kepada mereka. Hari ini kita akan pergi ke JPN, kita mahu JPN proses permohonan-permohonan IC mereka hari ini juga. Ya, betul. Ini adalah rakyat biasa, rakyat sederhana, rakyat negara ini, dan kita akan bela nasib mereka. Saudara-saudari kalian, ini kli sampai ke wonder kerja, kena ania yang mah. Wokala urmaya parichu ungalku sa setup paisi kuduthirukanga neenga indha naatla porndavanga kaalangaalama indha naatla vaalndirukinga idhu unga urmai neela my god unga urmai andha urmaikkaga innikku poraada namba inga vandirukom ipo namba vande padivu ilaakkaga paaporam JPN Jabatan Pendaftaran Negara innikku ungalaoda neela my god innikke process panni kudukrom naanga ketukka porom yena சட்டப்படி இது உங்க உரிமை போராடுவோம் போராடுவோம் உரிமைக்கு போராடுவோம் போராடுவோம் உரிமைக்கு போராடுவோம் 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 உரிமைக்கு போராடுவோம் நன்றி வணக்கம் திருமகாசே ஓகே sekali lagi saya minta siapa yang tak boleh jalan tolong datang ke sini. Yang lain kita berkumpul. Yang bawa bendera datang depan. Merah saja. Okey, untuk kita akan berjalan dalam 1 minit. Tolong ikut ke bendera parti keadilan. Belakanglah, semua depan. Apalah mereka. Belakang. Sana, ambil.